Haji Bakar dia tidak baru tapi macam baru kerana dia dah pergi ke Makassar. Haji Bakar Jitra. Dia dah sampai tadi, dia ada sewa apa hotel kat bawah tu rasa saya. Kita dapat. Halo, tes. Ada? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Allahumma sallimna bihaqqi Muhammad, birahmati Muhammad, bisyafaati Muhammad, bibarakati Muhammad, ala ummatan wahidah, ummatan la ila kalimatillah, wal muslimin wal muslimat, wal mu'minin wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat. Yang saya muliakan Tuan Guru Hadi Minallah Aminullah Ahmad, yang merupakan penaung, pengetua dan juga guru atau penceramah, atau dalam bahasa modennya boleh kita panggilkan sebagai pensyarah utama dalam Yayasan Nur Mutiara Ma'rifatullah. Jadi seperti biasa, salam ukhwah, salam persaudaraan ini juga kita hulurkan kepada saudara-saudara kita, iaitu keluarga besar ahli Yayasan Nur Mutiara Ma'rifatullah. Tidak kira di mana jua mereka berada, sama ada yang berkedudukan di Republik Singapura, yang berkedudukan di Republik Indonesia, dan ada juga yang berkedudukan di negara Brunei Darussalam. Begitu juga yang berkedudukan di negara Thailand, di Filipina, dan termasuk juga di negara Malaysia, khususnya bagi mereka yang tidak tinggal atau tidak bermastautin di Kuala Lumpur. Begitu juga bagi yang telah mengaku dan diakui sebagai murid kepada yang dimuliakan Tuan Guru yang berkedudukan di Saudi, di Australia atau Australia, dan juga di Amerika, serta di tempat-tempat yang tidak dapat disebutkan satu persatu di sini. Walaupun kita berjauhan, walaupun ada kemungkinan juga di antara ahli ataupun keluarga besar Nur Mutiara Ma'rifatullah ini tidak pernah kita bersua, tetapi kita namun dekat di hati kita. Barang siapa yang telah mengaku dan duduk di bawah satu payung, iaitu Yayasan Nur Mutiara Ma'rifatullah, kita adalah satu keluarga besar. Jadi dengan sebab itu, sebelum kita melanjutkan lagi sesi kajian rutin bagi Nur Mutiara Ma'rifatullah, khususnya dalam bab ilmu kesucian ini, terlebih dahulu saya ingin mengajak tuan-tuan, puan-puan, saudara dan saudari sekalian untuk kita merafakkan kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Kerana dengan izinnya
dengan redanya dapat kita melangkah semula sebelum daripada tanggal 20 hari bulan Februari tahun 2020 yang lalu, kita semacam telah memberhentikan atau kita telah break untuk sementara kuliah ataupun kajian rutin bagi grup Kuala Lumpur. Ini adalah dengan tujuan seperti mana yang kita maklum untuk memberi laluan kepada Perhimpunan Akbar Asia Makassar bagi tahun 2020 yang telah pun selamat ataupun yang telah pun dapat dilangsungkan bermula pada tanggal 20 hingga 25 hari bulan Februari tahun 2020 yang lalu. Kita juga merafakkan kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izinnya jugalah kita dapat melangsungkan perhimpunan elit, perhimpunan yang bukan biasa-biasa, iaitu Perhimpunan Akbar Asia di Makassar tempoh hari dapat dilangsungkan dalam keadaan yang licin dan lancar. InsyaAllah telah juga dapat diperbaiki apa-apa juga yang kita lihat sebagai satu perkara yang boleh diperbaiki seperti mana yang kita langsungkan di Batam sebelum ini. Dan siapa yang kita maklumkan, yang kita sedia maklum, terutamanya kalau kita lihat apa yang telah pun diwar-warkan melalui sosial media kita, di mana insya-Allah Tuan Guru yang dimuliakan Tuan Guru akan juga menganjurkan satu pertemuan lagi, tetapi ini dinamakan sebagai pertemuan atau perhimpunan se-Indonesia pada tanggal 4 hari bulan April, 4 hari bulan 4 tahun 2020. Itu barang siapa yang ada membaca, sama ada WhatsApp-nya ataupun di channel kita juga ada disebut begitu. Ya, se-Indonesia. Ya, pertemuan itu atau perhimpunan itu diberi nama sebagai perhimpunan se-Indonesia, maknanya seluruh Indonesia. Ya, lokal, lokal untuk Indonesia daripada bahagian-bahagian ataupun negeri-negeri yang ada di Indonesia. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati, sama ada yang hadir di sini pada malam ini mahupun yang sedang menonton live streaming kita ini, saya ingin membawa satu perkara di sini agar kita semua jelas. Jangan, kalau dalam peribahasa kita di Malaysia ini disebut rumah siap, pahat berbunyi. Artinya ada cakap-cakap lagi, ada bunyi-bunyi lagi yang mana ini perlu diperbetulkan. Saya tidak menunjukkan ini kepada mana-mana pihak, tetapi kita faham dan kita maklum ada berbunyi yang mana ada yang beranggapan dalam kita melangsungkan perhimpunan yang bukan biasa-biasa ini ada mempunyai agenda tersembunyi atau hidden agenda. Ini tidaklah kita kata terbatas kepada guru sahaja, malahan dalam kalangan murid juga ada, kita kata tadi, anggapan begitu. Jadi kepada yang di luar sana, saya dari grup Kuala Lumpur, bagi pihak grup Kuala Lumpur, tidak saya mengaku diri saya ini sebagai ketua bagi grup Malaysia khususnya Kuala Lumpur, tidak, tetapi oleh kerana saya telah diberi peluang untuk bercakap di hadapan ini, saya ingin menyatakan kepada mana-mana pihak yang tidak jelas, kepada mana-mana pihak yang tidak faham, kepada mana-mana pihak yang tidak tahu, jangan sekali-kali membuat satu andaian. Ini tidak ada unsur-unsur membuat keuntungan. Ini tidak ada unsur-unsur melaksanakan satu perniagaan untuk mencari keuntungan, tidak ada. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, saya faham bahawa kita semua di sini sangat jelas. Apakah yang kita keluarkan itu merupakan kos yang kalau kita sendiri pun tidak akan mungkin kita mendapat kos yang seumpama itu. Kalaulah kita ini orang yang cerdik, akal yang panjang dan berpikiran waras, tidak akan mungkin kita mengeluarkan kata-kata ataupun anggapan-anggapan begitu.
Nah, di sini sebab itu apabila dia melibatkan soal keuangan ini, kita seharusnya yang sudah berada bersama-sama dengan kita dalam kelompok ini, saya yakin dan percaya telah faham. Tetapi kita juga tidak boleh menolak. Apabila banyak udang, banyak garamnya. Banyak orang, banyak ragamnya. Jadi di sinilah kadang-kala untuk kita bukan menyusun atur benda yang maujud. Maksudnya kerusi, meja, perabot, letak dia diam. Ini kita mengurus manusia yang mempunyai 4 unsur sekurang-kurangnya. Apa itu? Akal. Apa itu? Nafsu. Apa itu? Iman. Apa itu? Hati. Apa itu? Kehendak. Jadi inilah yang menyebabkan kadang-kala rumah siap, pahat berbunyi. Jadi dengan sebab itu saya ingin menyatakan dengan setegas-tegasnya, dengan sejelas-jelasnya, ini bukan soal saya membodek guru. Ini bukan soal saya mengagung-agungkan guru. Ini bukan soal saya memberhalakan guru atau menuhankan guru. Tidak. Tetapi kita tahu. Saya bercakap atas saya jelas benda ini. Saya tahu benda ini. Dan tuan-tuan juga saya yakin dan saya faham. Tuan-tuan juga tahu. Siapa yang di sini tak reti buat kira-kira? Siapa di sini yang tak reti untuk mencampurkan, dapatkan satu jumlah, kemudian bahagikan balik? Siapa di sini yang boleh membandingkan harga ataupun kos sesuatu, benda ataupun perkara? Saya ingin bertanya kepada tuan-tuan dan perempuan sekalian, adakah tuan-tuan atau termasuk diri saya sendiri ini, kita semua dipaksa dalam membuat sesuatu ataupun dalam menguruskan sesuatu ataupun dalam kita menyedia atau mendapat, istilahnya membeli sesuatu? Tidak. Saya berani mengatakan begitu. Jadi di sini kepada mereka yang kurang jelas, kepada mereka yang kurang faham, tolong hentikan. Lagi baik diam daripada berkata-kata perkara yang tidak nyata, perkara yang tidak jelas, perkara yang kita sendiri tidak faham. Ini juga kerap dipesan oleh yang dimuliakan Tuan Guru. Itu perkara itu. Itu satu perkara yang kita kata tadi. Yang saya maksud saya ini bukan untuk mencetuskan satu suasana yang kita kata keruh. Tidak. Tetapi ini benar. Sebab kita membawa bab ilmu kesucian mesti membawa perkara yang benar. Yang benar tetap benar. Yang hak tetap akan hak. Yang batil tetap akan tenggelam dengan yang hak. Masa sahaja yang akan menentunya. Cepat atau lewat. Kalaulah ini dikatakan ada unsur-unsur, kita kata tadi tentang kita cakap mencari ataupun ada hidden agenda, agenda tersembunyi, sudah barang tentu Tuan Guru tidak akan berhadapan dengan kita lagi. Begitu juga dengan ilmu yang dibawa. Semalam siapa yang ada mengikuti live Tuan Guru, 2 malam lepas, kalau tak silap, ada Tuan Guru menyebutkan, jika sekiranya ilmu yang dibawa ini atau yang disampaikan ini menyalahi dari segi syariat, tarikat, hakikat, makrifat, sudah lama terkubur. Sudah lama tidak akan boleh lagi yang dimuliakan Tuan Guru berada bersama-sama dengan kita pada malam ini. Itu serba sedikit tentang perkara yang berkaitan dengan pelaksanaan perhimpunan Asia kita pada tempoh lalu. Sengaja saya bercakap, mula-mula saya ingin bercakap pada kelompok kita saja untuk mutekan suara, tetapi tak apa. Saya mengambil risikonya. Kepada mereka yang di luar sana, barang siapa yang ada anggapan itu, sila berhentikan. Saya bukan mahu kita bertelagah, tidak. Saya dibimbing oleh Tuan Guru di bawah Yayasan Nur Mutiara Marifatullah, dilarang sama sekali untuk bermusuh-musuhan. Dilarang sama sekali untuk salah menyalah. Dilarang sama sekali untuk kita kafir mengkafir ataupun mengatakan kita betul orang lain salah. Tidak. Saya dididik, dibimbing oleh yang dimuliakan Tuan Guru, itu begitu. Semua kita di sini, bukan saya saja. Dan kepada rakan-rakan kita yang ada di sini juga, saya mengambil kesempatan untuk merakamkan ucapan terima kasih dan juga tahniah kepada tuan-tuan, puan-puan, saudara dan saudari sekalian yang telah pun memberi kerjasama sewaktu kita berada di Makassar dalam tempoh 20 hingga 25 hari bulan, ada juga yang sehingga 26 hari bulan 2 yang lalu. Jadi insya-Allah itulah dia sebagai satu tanda, itulah dia sebagai satu cara kita menegakkan panji kita. Panji apa? Panji Yayasan Nur Mutiara Marifatullah. Perkara yang kedua yang ingin saya sentuh pada malam ini, untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan sekalian, insya-Allah pendaftaran persatuan kita sudah pun kita gerakkan.
dan kita ada di peringkat sekarang ini untuk mendaftarkan secara atas talian. Jadi dokumen-dokumen kepada 20 nama yang ada di sini, kita sebenarnya ada membuat pertemuan, kita ada membuat perbincangan yang mana tuan-tuan dan puan-puan juga telah dimaklumkan selama ini. Jadi ini merupakan jawatankuasa penaja. Ini kena jelas, ya. Kita membuat ini semua adalah atas dasar untuk melicinkan proses pendaftaran. Ini jawatankuasa penaja. Selepas daripada ini nanti, insya-Allah kita akan melaksanakan satu dipanggil Perhimpunan Agung, yang itu dipanggil jawatankuasa persatuan yang tetap. Jadi ini atas untuk kelicinan dan kelancaran pendaftaran. Saya berharap tidak ada satu anggap-anggapan yang mengatakan ini untuk nak berjawatan dan sebagainya. Saya yakin dan penuh percaya ahli-ahli, saudara-saudara saya yang berada khususnya grup di Kuala Lumpur ini yang telah beristiqamah dalam kita punya perkumpulan ini, insya-Allah tidak ada anggapan-anggapan begitu. Jadi di samping itu juga, inilah dia kenyataan yang saya berharap sangat. Selama ini kita menyatakan hendak buat itu, buat ini, tetapi kita tak nampak. InsyaAllah saya ada berjanji kepada Tuan Guru, beri saya tempoh sekurang-kurangnya sehingga pertengahan bulan April. Tetapi nampak gayanya insyaAllah, kalau apa dengan berkat, doa dan juga barakah Guru, dalam bulan 3 ini mudah-mudahan dia selesai untuk pendaftaran. Tengoklah apa nama yang kita propose kepada pihak registrar ataupun pendaftar yang diterima. Kita ada spare 4 nama. Itu. Jadi itu yang kedua. Kemudian yang ketiga, saya juga ingin menyatakan di sini. Ini satu perkara lagi. Kalau boleh saya nak bercakap secara live ini, kalau guru tak benarkan kita mute dulu. Ini berkaitan dengan kita kata kewajipan zakat. Ini perlu jelas. Ini maklumkan dalam WhatsApp kita semalam, malam tadi. Kita ni satu kumpulan, satu
Baik. Wah,